Pemasangan alat pengesan asap di tandas awam milik pihak berkuasa tempatan PBT antara mekanisme yang boleh digunakan bagi mengatasi tabiat perokok yang gemar merokok dalam tandas. Justru kajian terperinci akan dijalankan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan bagi mengenal pasti kesesuaian pelaksanaan mekanisme tersebut. Perkara itu disuarakan Timbalan Menterinya Senator Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah Raja Ahmad Baharudin Shah di Ipoh selepas merasmikan sambutan Hari Tandas Sedunia Peringkat Kebangsaan. This is just an off-the-cuff proposal, but we had to study a bit more in terms of economic viability. So it's not going to be cheap, and to upgrade a lot of tandas with a smoke detector will be quite costly and a bit time-consuming. Pada sambutan berkenaan, Datuk Raja Kamarul turut menyampaikan hadiah kepada pemenang pertandingan Pengiktirafan Tandas Awam Bersih 2019 yang membabitkan 12 kategori. Antaranya kategori PBT, Pejabat Kerajaan, Rumah Ibadat, Hentian Awam dan Institusi Pengajian Tinggi.